Balonku ada 5. Bahagia loh, asik. Kuda kuning kelabu, merah muda
Now when the whistle comes. Ondel, ya.
Now when the whistle comes.
bahagia loh. Asik. Kuda kuning kelaru,
Iya loh, asik. Kuda kuning kelaru,
Now when the whistle comes. Balonku ada 5. Bahagia loh. Asik. Hijau kuning kelabu, merah muda dan biru. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Ondel loh. Keren. Merah muda dan biru, meletus balon hijau. Hatiku sangat kacau. Balonku tinggal 4, ku pegang erat-erat. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Hijau kuning kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau. Hatiku sangat kacau. Balonku tinggal 4, ku pegang erat-erat. Asik, asik, asik. Goyang mang. Ondel Betawi.
Now when the whistle comes.
Bahagia loh, asik. Hijau kuning kelabu, merah muda Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Ondel loh, keren. Merah muda dan biru, meletus balon hijau. Hatiku sangat kacau, balonku tinggal 4, ku pegang erat-erat. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Hijau kuning kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau. Hatiku sangat kacau, balonku tinggal 4, ku pegang erat-erat. Asik, asik, asik. Goyang mang. Ondel Betawi. One, two, three, four. Here we go.
Balonku ada 5. Bahagia loh, asik. Hijau kuning kelabu, merah muda dan biru.
Bahagia loh. Asik. Hijau kuning kelabu, merah
Balonku ada 5. Bahagia loh, asik. Kuda kuning kelabu,
Now when the whistle comes.
Now when the whistle comes.
Loud when the whistle comes. Balonku ada 5. Bahagia loh, asik. Kuda kuning kelabu,
Balonku ada 5. Bahagia loh, asik. Kuda kuning kelabu,
Now when the whistle comes.
bahagia loh. Asik. Udah kuning kelabu,
Iya loh, asik. Udah kuning kelabu.
Balonku ada 5. Bahagia loh, asik. Kuda kuning kelabu,
Now when the whistle comes.
bahagia loh. Asik. Kuda kuning kelaru,
Balonku ada 5. Bahagia loh. Asik. Kuda kuning kelabu,
Temanku ada 5. Bahagia loh, asik. Kuda kuning kelabu,
Now when the whistle comes.
dia loh, asik. Hijau kuning kelabu.
Balonku ada 5. Bahagia loh, asik. Kuda kuning kelabu, merah
so cold.
Now when the whistle comes.
Bahagia loh. Asik. Kuda kuning kelabu,
Balonku ada 5. Bahagia loh, asik. Kuda kuning kelabu,
when the whistle comes.
Loud when the whistle comes.
loh, asik. Udah kuning kelabu,
Badanku ada 5. Bahagia loh. Asik. Tiga kuning kelabu.
Get loud when the whistle comes. Balonku ada 5. Bahagia loh, asik. Tiga kuning kelabu, merah muda dan biru. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Ondel loh, keren. Merah muda dan biru, meletus balon hijau. Hatiku sangat kacau, balonku tinggal 4, ku pegang erat-erat. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Hijau kuning kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau. Hatiku sangat kacau, balonku tinggal 4, ku pegang erat-erat. Asik, asik, asik. Goyang mang. Ondel Joget. One, two, three, four. Here we go. Siang
Now when the whistle comes.
bahagia loh. Asik. Hijau kuning kelabu, merah muda Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Ondel Joget, keren. Merah muda dan biru, meletus balon hijau. Hatiku sangat kacau. Balonku tinggal 4, ku pegang erat-erat. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Hijau kuning kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau. Hatiku sangat kacau. Balonku tinggal 4, ku pegang erat-erat. Asik, asik, asik. Goyang mang. Ondel Joget. One, two, three, four. Here we go.
Now when the whistle comes. Ondel
Nostalgia loh, asik. Hijau kuning kelabu, merah muda dan
Balonku ada 5. Bahagia loh, asik. Kuda kuning kelabu, merah muda dan biru.
Now when the whistle comes. Ondel, ya.
Now when the whistle comes. Ondel
loh, asik. Kuda kuning kelabu.
balonku ada 5. Bahagia loh. Asik. Kuda kuning kelabu, merah muda
Now when the whistle comes.
Now when the whistle comes.
dia loh, asik. Udah kuning kelabu,
Now when the whistle comes.
bahagia loh. Asik. Kuda kuning berlari,
three, four. Here we go. Now when the whistle goes.
Oh, asik. Kuda kuning berlari,
Now when the whistle comes. Balonku ada 5. Bahagia loh. Asik. Kuda kuning kelabu.
Now when the whistle comes.
Now when the whistle comes.
Now when the whistle comes. Balonku ada 5. Bahagia loh, asik. Hijau kuning kelabu.
the whistle go.
Now when the whistle comes. Ayo
Now when the whistle comes.
dia loh. Asik. Kuda kuning kelabu,
it so good.
Now when the whistle comes.
Now when the whistle comes.
loud when the whistle comes.
Badut ada 5. Bahagia loh, asik. Tiga kuning kelabu,
so good. Mana
Now when the whistle comes. Ayo
bahagia loh. Asik. Kuda kuning berlari,
Iya loh, asik. Udah kuning
Iya loh, asik. Udah kuning kelabu,
Balonku ada 5. Bahagia loh. Asik. Kuda kuning kelabu.
Get loud when the whistle comes.
loud when the whistle comes.
bahagia loh. Asik. Udah kuning kelabu.
asik. Udah kuning kelarung,
Loud when the whistle comes.
Iya loh, asik. Udah kuning kelabu.
Balonku ada 5. Bahagia loh. Asik. Kuda kuning kelabu.
loud when the whistle comes. Balonku ada 5. Bahagia loh, asik. Kuda kuning kelabu, merah Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Bahagia loh, keren. Merah muda dan biru, meletus balon hijau. Hatiku sangat kacau, balonku tinggal 4, ku pegang erat-erat. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Hijau kuning kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau. Hatiku sangat kacau, balonku tinggal 4, ku pegang erat-erat. Asik, asik, asik. Goyang mang. Ondel Betawi. One, two, three, four. Here we go.
bahagia loh, asik. Hijau kuning kelabu, merah muda dan
Balonku ada 5. Bahagia loh, asik. Kuda kuning kelabu,
Get loud when the whistle comes.
Now when the whistle comes.
dia loh, asik. Hingga kuning kelabu,
Get loud when the whistle comes. Balonku ada 5. Bahagia loh, asik. Hijau kuning kelabu, merah Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Ondel loh, keren. Merah muda dan biru, meletus balon hijau. Hatiku sangat kacau, balonku tinggal 4, ku pegang erat-erat. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Hijau kuning kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau. Hatiku sangat kacau, balonku tinggal 4, ku pegang erat-erat. Asik, asik, asik. Goyang mang. Ondel Betawi.
Now when the whistle comes.
Iya loh, asik. Hijau kuning kelabu, merah muda dan biru.
Bahagia loh. Asik. Udah kuning kelargu.
Now when the whistle comes.
bahagia loh. Asik. Udah kuning kelabu, balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Ondel loh, keren. Merah muda dan biru, meletus balon hijau. Hatiku sangat kacau, balonku tinggal 4, ku pegang erat-erat. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Hijau kuning kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau. Hatiku sangat kacau, balonku tinggal 4, ku pegang erat-erat. Asik, asik, asik. Goyang mang. Ondel Betawi. One, two, three, four. Here we go.
Balonku ada 5. Bahagia loh, asik. Hijau kuning kelabu, merah muda dan biru.
Get loud when the whistle comes.